Setakat 11 Julai lalu, perkhidmatan 5G telah meliputi 27% kawasan berpenduduk di seluruh negara. Jumlah langganan pula mencecah 250,000. Selaras dengan keputusan kerajaan mengenai pelaksanaan rangkaian dan infrastruktur 5G di negara oleh Digital Nasional Berhad sebagai pengendali rangkaian borong tunggal ke semua spektrum 5G yang dikenal pasti, iaitu jalur 700 MHz, 3.5 GHz dan 28 GHz telah diagihkan sepenuhnya kepada DMB bagi penyediaan perkhidmatan 5G di seluruh negara. DNB menyasarkan kira-kira 80% liputan 5G di kawasan berpenduduk menjelang akhir 2024.